أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla dengan limpah inayah, pertolongan hidayah yang Allah Ta'ala kurnia bekal buat kita malam hari penuh barakah ini. Dapat sama-sama kita berhimpun di Dewan Baitus Salam ini untuk sama-sama kita meniti sebuah jalan kebaikan dan jalan ketaatan. Tak lain tak bukan, itulah dia jalan menuntut ilmu. Tambah-tambah ilmu yang sedang kita duduki ini adalah ilmu berkenaan dengan Al-Quran dan juga sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita berada di atas jalan berjihad di jalan Allah Azza wa Jalla, dan moga-moga dengan kesungguhan dan kesanggupan ini Allah Azza wa Jalla permudahkan bagi kita untuk masuk ke dalam syurganya yang tertinggi. Amin ya rabbal alamin. Bertepatan dengan apa yang disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqa yabtaghi fihi ilma sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Rawahu Ibn Majah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa meniti jalan untuk mendapatkan ilmu pengetahuan, pastilah Allah mudahkan baginya jalan untuk masuk ke dalam syurganya. Makanya hari-hari kita jangan pernah kita tinggalkan doa yang diajarkan oleh baginda. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Tuhanku, kurniakanlah buatku ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, serta terimalah amalan-amalanku. Begitu juga, barakallahu fikum, begitu juga di antara doa yang boleh kita amalkan, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, ya Tuhanku, kurniakanlah buatku ilmu yang bermanfaat dan jauhkanlah aku, lindungilah aku daripada mendapatkan ilmu yang tidak bermanfaat. Hari ini kita berada di zaman penuh fitnah, zaman TikTok, zaman YouTube, Instagram dan semisalnya. Terlalu banyak ilmu yang hendak dipersembahkan. Sama ada daripada jalan orang yang meniti jalan agama ataupun tidak. Makanya kita sangat terdedah kepada fitnah-fitnah dalam mendapatkan ilmu pengetahuan. Maka doa Nabi ini sangatlah persempurna, sangatlah baik untuk sama-sama kita terus beramal dengannya. Semoga Allah hadiahkan kita ilmu yang bermanfaat, ilmu yang diredai duniawi dan juga ukhrawi, dan jangan sampai ilmu yang kita dapatkan menyebabkan kita menjadi golongan celaka dan tersungkur di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Fa insya-Allah malam hari penuh barakah ini kita akan sama-sama menyambung kembali pembacaan kitab kita Syarah Hisnul Muslim yang dikarang oleh Syekh Sa'id bin Ali bin Wahhab Al-Qahtani rahmatullahi alaih, yang mana kita masih lagi berada pada doa yang terakhir di bawah tajuk bacaan salat janazah pada muka surat 274. Bacaan salat janazah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, selalu kita sebutkan siapa pun kita berhadapan dengan yang namanya kematian. Perkara yang paling menghampiri kita adalah kematian, dan kematian itu adalah rahsia Allah Subhanahu wa taala supaya kita makin dekat dengannya, supaya kita bergantung harap kepadanya. Semoga kita meminta-minta selalu kepadanya berkenaan dengan penjagaan, taufik dan juga hidayah. Maka dengan itu kata Allah Azza wa Jalla dalam Al-Quranul Karim, dalam surah Ali Imran, Al-Ankabut dan juga surah Al-Anbiya, kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan bertemu dengan yang namanya mati. Makanya dalam kita meniti kehidupan ini, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kadang-kala sunnatullah, apa yang disebutkan sebagai sunnatullah, telah menjadi sunnah di sisi Allah. Kebiasaannya ada orang yang lebih berusia daripada kita akan pejam dahulu. Tapi tidak mustahil kita yang lebih muda pun boleh pejam terlebih dahulu, ataupun orang yang lebih muda daripada kita bakal pejam terlebih dahulu. Namun telah menjadi kebiasaan, menjadi adat, ada orang-orang yang hidupnya lebih awal daripada kita mati ataupun meninggal dunia dan meninggalkan kita. Pun begitu saat kita menghadapi situasi kematian di hadapan mata, pastilah kita sangat teruja untuk menggapai redha dan juga rahmat Allah Ta'ala.
dan di antara jalan mendapatkan rahmat dan redha Allah Subhanahu wa taala dengan jalan menghidupkan Quran dan juga sunnah. Maka kita sedia maklum kita berada di zaman fitnah, di akhir zaman. Orang-orang yang menegakkan Quran, orang-orang yang menegakkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dianggap aneh dan juga pelik. Sampai-sampai mereka ini digelar dengan pelbagai gelaran dan juga tuhmahan. Pun begitu Allah Azza wa Jalla di dalam surah Al-Hijr ayat 97, 98, 99 telah pun mengajarkan kepada kita bagaimana beradaptasi saat kita berhadapan dengan mereka yang menohmah ataupun menyumpah seranah ke atas kita yang cuba menghidupkan Quran dan juga sunnah. Maka kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hijr ayat 97, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Maka sesungguhnya kami sangatlah mengetahui yang engkau terasa hati wahai Muhammad atas apa yang mereka ucapkan ke atas dirimu. Ayat ini khas untuk Nabi tapi umum kepada kita. Nabi menyeru kepada rahmat, Nabi menyeru kepada hidayah, Nabi menyeru kepada taufik kepada Allah Azza wa Jalla pun tetap diperangi dan tetap diucapkan dengan ucapan-ucapan yang menyebabkan hati-hati menjadi resah dan juga gundah gulana. Tak terlepas Allah kata, annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Kami sangat tahu hati engkau terasa, hati engkau terusik dengan ucapan-ucapan mereka. Baru-baru ini sahabat kita Abu Talha hafizahullah taala telah pun kewafatan ayahanda. Ghafarallahu lah wa rahimahullahu taala. Semoga Allah ampuni dosanya, semoga Allah rahmati. Amin ya rabbal alamin. Pun begitu saat cuba dihidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik daripada urusan mandi, solat, penanaman, maka di sana kita dapat melihat banyak sisi-sisi yang menyerang. Ada yang setuju, ada yang tak setuju, ada yang menyokong, ada yang menentang. Dan saya kira setiap tentangan yang didapatkan oleh sahabat kita pastilah akan tercuit sedikit rasa hatinya. Takkan boleh seronok orang nak caci maki kita, orang nak hina kita. Kalau kita seronok, fitrah kita tak sihat. Maka saat kita terasa hati, Allah Ta'ala ajar kepada kita, kawan-kawan, kita semua bakal kehilangan orang-orang yang kita sayang, ataupun kita yang akan pejam terlebih dahulu. Makanya saat kita menghidupkan sunnah, pasti akan ada mereka yang mencerca dan juga mentohmah kita. Maka Allah Ta'ala ajar solusi. Ketika engkau mendengar kepada ungkapan-ungkapan yang menyebabkan hati engkau terusik, kata Allah pada ayat 98, fasabbih bihamdi rabbik, perbanyakkanlah engkau mengucapkan subhanallah. Perbanyakkanlah ucapan tasbih hanya kepada Tuhanmu, kerana Allah Ta'ala zat yang penuh dengan kesempurnaan, tidak ada padanya kecacatan, keaiban, kekurangan. Kita je yang sangat kurang, sangat penuh dengan keaiban, dosa dan juga kecacatan. Kita sangat berhajat kepada bantuan Allah. Puji Allah. Subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahil azimi wa bihamdihi. Teruskan bertasbih. Dan yang kedua kata Allah Ta'ala, wa kum minas sajidin. Jadilah kalian tergolong di kalangan orang yang sujud. Makna katanya, dirikan salat. Cerita masalah kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Cerita dengan manusia yang kita dapatkan cuma tepukkan di belakang badan, kemudian ucapan sabarlah. Ini hanyalah ujian dan juga dugaan. Tapi di sisi Allah Azza wa Jalla, ketika kita bercerita kepadanya, yang kita akan dapatkan bukan setakat tepukan, akan tetapi kita akan dapat ketenangan. Di balik kita cerita kepada Allah, kita cerita kepada manusia, manusia hanya dapat tepuk sahaja. Tapi di sisi Allah Azza wa Jalla, Allah akan bagi kelapangan hati. Aqrabu ma yakunul abdu ila rabbih wa huwa sajidun fa'akthir du'a. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedekat-dekat seorang hamba dengan Tuhannya ketika dia sedang melakukan sujud. Allah pesan, wa kum minas sajidin, jadilah orang yang bersujud kepada Tuhanmu. Maka ceritalah kepada Allah Subhanahu wa taala masalah-masalah kita, ucapan-ucapan orang terhadap kita. Moga-moga kita menjadi orang yang lega. Dalam hidup ni, yang kita nak adalah lega, tenang, bahagia. Betul tak bang? Kadang-kadang kita tak akan boleh lari dengan masalah duit, masalah jiwa, masalah makanan ke, ekonomi ke, family ke, ada je masalah kerja ke. Datang menyerang-nyerang kita bertubi-tubi. Pun begitu, saat kita berada di atas jalan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan hantarkan kelegaan dan ketenangan. Jika kita kata kita ni banyak masalah, pastilah kekasih Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling banyak
masalah. Tapi Nabi mampu mengharungi kehidupan dengan penuh ketenangan kerana di sana ada keyakinan. Keyakinan ini, sampai bila kita nak kena yakin, kata Allah Ta'ala pada ayat terakhir, ayat 99 dalam surah Al-Hijr, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhanmu, sujudlah kepada Tuhanmu, bertasbihlah kepada Tuhanmu, sampai datang kepadamu keyakinan, itulah dia kematian. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, makanya kita kembali kepada bacaan doa di dalam solat janazah. Makanya kita sampai pada muka surat yang keberapa kita sebut tadi, muka surat 276. 276 pada doa dan juga zikir yang ke-159. Saya sebut tadi apa? 274. So itu maksudnya kesilapan dalam memandang, minta ampun, minta maaf. Jadi kita sambung kepada doa dalam solat janazah pada muka surat 276. Baik, jom kita cuba baca sama-sama matan doa tersebut supaya kita mendapatkan pembacaan yang betul dan mudah-mudahan tepat, sampai-sampai doa tersebut berkesan untuk diri kita dan juga kepada si mati. Saya sebutkan, kita ikut bersama-sama. Allahumma abduka wabnu amatika ihtaja ila rahmatik wa anta ghani an azabih in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu. Nampak? Jadi di sini adalah doa yang kita nak belajar pada malam hari ini. Dan telah kita nyatakan doa ini bererti permohonan dan permintaan. Sebaik-baik permohonan, sebaik-baik permintaan adalah permintaan yang difahami. Bukan setakat berlagu-lagu sebagaimana sebahagian imam selepas daripada solat, dia menadah tangannya kemudian dia membaca doa dengan sangat panjang, dan di dalam doa tersebut penuh lenggang dan juga lenggoknya. Sampai-sampai ditanya, apa yang kau baca tadi? Entah. Jadi malang 1000 kali malang. Sayang 1000 kali sayang, kita tak mahu tergolong di kalangan orang yang minta-minta tapi tak faham apa yang aku minta. Rugi. Jadi pada malam hari ini kita menyambung kembali pembacaan kita di dalam solat janazah. Doa solat janazah. Apa yang Nabi SAW anjurkan kepada kita. Baik. Jadi Yazid bin Abdullah bin Rukana ibn Al-Muttalib qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama lil janazati yusalli 'alaiha qala. Daripada Yazid bin Abdullah bin Rukana bin Muttalib Al-Muttalib, dia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama lil janazati, suatu waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mendirikan salat untuk janazah, li yusalli, kemudian Nabi mendirikan salat ke atasnya. Wa qala, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menyebutkan doa ini. Allahumma abduka wa ibnu amatika ihtaja ila rahmatik wa anta ghaniyun an azabih. In kana muhsinan fazid fi hasanatih wa in kana musian fatajawaz anhu. Thumma yad'u bima syaa. Thumma yad'u bima syaa Allah an yad'u. Kemudian baginda pun menyambung dengan doa yang apa yang hendak didoakan. Ahlan wa marhaban. Ahlan wa marhaban, ahlan wa sahlan. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut apa kepada kita? Innakum sayatuna aqwamun yatlubuna al-ilm fa idza wajaduhum faqulu ahlan. Biwasiyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh kalian akan didatangi oleh kumpulan manusia yang hendak mendapatkan ilmu pengetahuan. Saat kalian bertemu dengan mereka, sebutkanlah ahlan, selamat datang. Biwasiyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagai pemegang-pemegang wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kehadiran kita bukan kehadiran semata-mata untuk mendapatkan ilmu, tapi sebenarnya kita datang sebagai pemegang wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita amal, untuk kita ajarkan kepada yang lain. Maka dengan itu menjadilah kita seorang pendakwah yang beramal dengan apa yang dia dakwahkan. Baik, kita kembali kepada apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang telah kita ketahui, saat mendirikan salat janazah padanya 4 takbir. Takbir yang pertama dibacakan surah Al-Fatihah, pada takbir yang kedua dibacakan salawat, dan yang ketiga dibacakan doa. Maka kita ada variasi pilihan doa.
macam yang kebiasaannya dianjurkan kepada kita untuk baca doa Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Begitu juga pada pertemuan yang sudah kita sama-sama dapat bacakan Allahumma ghfir li hayyina wa li mayyitina wa li syahidina wa li ghaibina wa li dhukurina wa unthana. Nabi SAW ajarkan kepada kita variasi doa tersebut. Makanya pada pertemuan yang lalu juga kita telah sebutkan Allahumma inna fulana bana fulanin fi zimmatik wa habli jiwarik. Ini yang telah kita bacakan pada pertemuan yang sebut. Kita boleh sebutkan nama jenazah yang wafat di hadapan kita jika kita kenal. Kalau tak kenal, cukup kembali kepada Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Maka pada malam hari ini Nabi SAW ajarkan kepada kita satu doa yang sifatnya umum. Yang kebiasaannya kita memang lahir daripada dua jenis manusia, lelaki dan juga perempuan. Dengan adanya ayah, dengan adanya ibu, maka terlahirlah kita di atas muka bumi ini. Makanya Nabi SAW membacakan doa ini, Allahumma abduka, wahai Tuhanku Allah, sesungguhnya jenazah yang berada di hadapanku ini merupakan anak kepada hamba lelaki yang telah engkau ciptakan, iaitu ayah kita. Wa banu amatik, dan datang daripada hamba perempuanmu pula, wahai Allah. Makanya ibu kita. Jadi ini di antara keindahan bahasa yang digunakan oleh Nabi SAW dengan jalan mentazimkan Allah Ta'ala. Maka bagi tahu kepada Allah, engkaulah yang cipta ayah kepada jenazah ini, engkaulah yang mencipta ibu kepada jenazah ini. Dengan keduanya lahirlah jenazah ini, dengan keduanya hari ini dia telah wafat dan meninggal dunia. Makanya bentuk doa Nabi SAW, bahasa yang digunakan oleh baginda, kebiasaannya sangat lunak. Kadang-kadang kita memaksa-maksa Allah Subhanahu Wa Taala dalam doa kita. Kita je tak sedar yang kita paksa Allah. Maafkan aku, kayakan aku. Tu paksa ke tak paksa? Kita minta dalam posisi macam paksa. Macam suruh-suruh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan Nabi SAW ajarkan kepada kita bentuk-bentuk doa yang dimulai dengan puji-pujian yang menggunung. Nabi ajar kepada kita bagaimana menggunakan intonasi yang baik sampai-sampai permohonan kita menjadi lunak, bukan memaksa-maksa Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kata baginda sallallahu alaihi wasallam, fa innallaha la mustakrihalah atau kama qala, Allah Azza wa Jalla tidak ada pemaksa ke atasnya. Kau ampunkan dia, kau jangan ampunkan dia. Tak ada orang boleh paksa Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kadang-kala dengan kita tidak menjaga adab-adab kita saat berdoa kepada Allah, menyebabkan doa tadi tak didengari ataupun langsung tertolak, rugi. Maka kembalilah kita kepada bentuk-bentuk doa Nabi yang begitu lunak dan juga beradab. Allahumma abduka wa bnu amatika. Ya Allah, ya Tuhanku, jenazah ini adalah anak kepada hambamu yang lelaki dan juga anak kepada hambamu yang perempuan. Apa yang jenazah ni nak sebenarnya? Ihtaja ila rahmatik. Jenazah ni sangat memerlukan rahmatmu. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, rahmat datang daripada Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Kalau kita baca tafsir Al-Quranul Azim dalam surah Al-Fatihah, lepas kita baca Alhamdulillahirabbil alamin, terus kita sebut Ar-Rahman, Ar-Rahim. Apa beza Ar-Rahman, Ar-Rahim? Sebahagian ahli tafsir mengatakan sifat Rahman ataupun penyayangnya Allah, pengasihnya Allah tidak bertepi sampai-sampai Allah bagi tahu kepada kita Ar-Rahman ini untuk hamba-hamba Allah Azza wa Jalla yang tidak taat. Untuk yang tak beriman kepada Allah pun Allah Ta'ala tetap bagi. Selama mana mereka berusaha, mereka akan dapat atas usaha tersebut. Itu sifat Rahman Allah. Tapi sifat Ar-Rahim Allah hanya untuk orang beriman. Sebab itu orang-orang beriman dengan rasa rahim Allah Azza wa Jalla, dengan merasa kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun kadang-kadang duit tak banyak tapi lapang dada. Walaupun kadang-kadang kerja terlalu banyak tapi dia rasa lega dan juga tenang. Walaupun dia tak semewah orang lain tapi dia berasa hidup dia lapang. Ini yang dicari-cari oleh insan. Orang beriman ada hal tersebut. Syaratnya kena selalu minta-minta kepada
rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok dekat sini Nabi ajarkan kepada kita, ya Allah ya Tuhanku, jenazah ini ihtaja ila rahmatik. Dia sangat berhajat kepada rahmatmu. Sebagaimana kita tenang dekat dunia, jenazah ni pun harap untuk dia tenang dekat dalam kubur dan di negeri akhirat sana. Sebab itu kita dapat masuk dalam syurga Allah Azza wa Jalla bukan kerana amalan kita. Betul? Macam yang Nabi sebut-sebutkan. Kita semua dapat masuk dalam syurga Allah Azza wa Jalla bukan kerana amalan-amalan kita. Kalau nak cerita amalan, ada je pelacur yang masuk dekat dalam syurga. Hanya kerana dia bagi seekor anjing minum daripada sepatu ataupun daripada sandal ataupun kasutnya, pun boleh masuk syurga Allah Ta'ala. Kita yang kadang-kala tutup aurat dengan jubah, serban tak tinggai, apalagi baca Quran berjuzuk satu hari, sedekah ratusan ringgit sehari, kadang-kala tak memasukkan kita pun dalam syurga. Orang-orang yang dapat masuk dalam syurga Allah Azza wa Jalla semua dengan rahmat. Maka Nabi ajarkan kepada kita, sebutkan doa ini, Allahumma abduka wa ibnu amatika ihtaja ila rahmatik. Si dia ini ya Allah yang berada di hadapan aku yang sedang aku solatkan ini, dia sangat berhajat kepada rahmatmu. Kalau dia pun berhajat, kita apatah lagi. Cumanya indahnya agama kita ini, dengar baik-baik. Saat kita mendoakan kepada seseorang tanpa pengetahuan dia, apa yang berlaku kepada kita? Ustaz Zun, apa yang berlaku kepada kita? Akan mendapatkan kembali doa yang sama. Siapa yang ucapkan amin? Para malaikat yang diutuskan. Amin walaka bimithl, untuk engkau pun macam tu juga. Jadi bila kita kata, ya Allah ya Tuhanku, si dia sangat berhajat kepada rahmatmu wahai Allah, pasti akan ada malaikat yang mengucapkan amin, untuk engkau pun semoga engkau mendapat rahmat di sisi Tuhanmu. Sebab itu di waktu pagi jamaah sekalian, jangan pernah tinggal ya hayyu ya qayyum. Sambung bang. Bi rahmatika astaghith. Aslih li sya'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Doa ni nampak simple, tapi sebenarnya kalau Allah Ta'ala uruskan kehidupan kita, kitalah manusia yang paling beruntung dan berbahagia bang. Saat kaki kita melangkah, emosi kita memberontak, nak pergi tempat maksiat ataupun nak pergi jalan hidayah, maka Allah lorongkan, pergilah ke tempat hidayah, kita orang berbahagia. Saat kita nak tekan saja kita punya radio di dalam kereta kita tu, nak tekan sekali lagi untuk dengar Quran ke, ataupun nak tekan tuner dapat dengar lagu, kalau Allah Ta'ala lorongkan, kau dengar Quran lah, kitalah orang yang berbahagia. Wala takilni ila nafsi tarfata ain. Ya Allah, jangan engkau bebankan urusan kehidupanku kepada diriku walaupun hanya sekelip mata, tarfata ain. Sebab apa? Kita tak mampu nak kawal. Kadang-kadang ada orang berbahagi waktu, dia kata, alah pandailah aku, setengah waktu dengar lagu, setengah waktu dengar Quran. Boleh tak campur yang hak dengan yang batil? Tak boleh. Sebagaimana air tak boleh bersama-sama dengan minyak, begitulah Al-Quran dan juga dendangan muzik, dia tak akan boleh membentuk karakter kita menjadi mu'tadil. So kalau kita nak betul-betul duduk atas jalan kebaikan, dia memang berhajat kepada juhud dan juga doa yang begitu ikhlas, tulus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita kepada doa ini. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa anta ghaniyun an azabih, engkaulah yang maha kaya, tidak memerlukan sesuatu pun untuk menyeksanya. Yang kita kata tadi, Allah Ta'ala tidak berhajat kepada orang yang suruh-suruh kepada Allah. Ya Allah, jangan maafkan dia. Wahai Allah, seksa dia sekarang. Allah tak berhajat kepada itu. Bahkan Allah lah yang kita sebut sebagai apa? Ayat yang terakhir dalam surah At-Tin tu apa? Illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du biddin alaysallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah Azza wa Jalla merupakan zat yang maha terbaik dan berkuasa atas tiap-tiap keputusan? So Allah Ta'ala pemutus keputusan yang terbaik. Jadi Allah Ta'ala tak ada orang boleh paksa-paksa Allah maafkan dia, jangan maafkan dia. Bahkan Nabi puji Allah dengan pujian yang menggunung, anta ghani, kau maha kaya wahai Allah, an azabih, untuk menyelamatkan dia daripada terkena azab ataupun bala ataupun balasan. Kita pernah dengar tak satu kisah di mana kisah ummati tu? Pernah dengar? Kan? Kalau kita tanya kepada jamaah yang tak mengaji sunnah, kebiasaannya dia akan kata kisah itu berlaku di akhir usia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pun akan riwayatkanlah, Nabi waktu nak wafat Nabi sebut umatku, umatku, umatku. Dan rupa-rupanya bila kita baca kepada lantunan hadis, sirah-sirah, kisah ummati ni ada ke tak ada?
Kisah ummati ini ada. Cuma Nabi tak baca di akhir usia. Nabi baca ketika badan Nabi sihat, segar, bugar, ketika Nabi sedang membaca ayat Al-Quran. Kisah ummati ada. Bukan waktu Nabi nazak, nak wafat, tapi ketika Nabi sedang baca Al-Quran dalam keadaan sihat walafiat. Dalam riwayat diceritakan baginda sallallahu alaihi wasallam ketika membaca ayat doa, ayat-ayat yang disampaikan oleh Nabi Ibrahim dalam Al-Quran. Apa kata Nabi Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala? Rabbi innahunna atlalna katsiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Nabi Ibrahim kata, duhai Tuhan, sesungguhnya berhala-berhala ini telah menyebabkan ramai di kalangan hamba-hambamu tersesat dari jalanmu yang lurus. Faman tabi'ani, barang siapa yang follow aku wahai Allah, fa innahu minni, maka merekalah pengikutku yang sejati. Wa man asani, tapi barang siapa menyelisihi aku wahai Allah, apa yang aku suruh buat tapi mereka tak mau buat, fa innaka ghafurur rahim, maka sesungguhnya engkau Maha Pengampun, engkau Maha Penyayang. Kita tengok bagaimana doa Nabi Ibrahim nak cerita kepada Allah, seboleh-boleh jangan azab kepada hamba-hamba ini. Sebab mereka adalah hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Barang siapa yang menyelisihi aku ya Allah, engkau lah Maha Pengampun. Nabi Ibrahim tak kata pun, siapa menyelisihi aku ya Allah, azablah mereka dengan azab yang syadid. Betul tak? Tapi Nabi Ibrahim kata, fa innaka ghafurur rahim, kau Maha Pengampun, kau Maha Penyayang ya Allah. Sampai pula kepada ayat Nabi Isa alaihissalam ketika Nabi sebut in tu'adzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah ya Tuhanku, kita tengok dekat sini ayat ni tadi, wa anta ghaniyun an azabih, engkau maha berkuasa, engkau maha kaya, tak memerlukan sesuatu untuk menyeksanya. Allah tak berhajat nak rotan ke nak besi ke, Allah tak berhajat. Allah maha kaya, Allah maha kuasa. Kita sebutlah benda paling tajam, benda paling mahal, semuanya Allah pemiliknya. Maka Allah maha kaya. Jadi Nabi Isa sebut in tu'adzibuhum fa innahum ibaduk, wahai Allah, kalau engkau tetap azab mereka, ketahuilah mereka adalah hamba-Mu. Wa in taghfir lahum, tapi kalau engkau ampuni mereka wahai Allah, fa innaka antal azizul hakim, sesungguhnya engkau maha berkuasa dan engkau maha mengetahui, engkau maha bijaksana. Kita dapat lihat dekat sini sama juga Nabi Isa tak berdoa kepada Allah semoga mereka diazab. Bahkan Nabi Isa menyebut, kalau engkau azab mereka ya Allah, ni hamba engkau ya Allah, kasihanilah, lebih kurang begitulah, hidayahkanlah, berilah petunjuk. Wa in taghfir lahum, kalau engkau ampuni mereka wahai Allah, engkau maha kuasa dan engkau maha bijaksana. Kemudian Nabi buat apa? Nabi pun menyebutkan Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati. Dalam riwayat Nabi kata, farafa'a yadahu ilas samai, Nabi angkat kedua-dua tangan Nabi menghadap langit. Kemudian Nabi pun sebut, ya Allah umat aku, ya Allah umat aku, ya Allah umat aku. Kisah ni kita boleh jumpa dalam tafsir surah Ad-Duha, dalam tafsir Al-Quran Al-Azim karangan Al-Imam Ibn Kathir wafat 774 Hijrah. Kita boleh jumpa. Makanya Allah Ta'ala pun utus malaikat Jibril pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kata, ya Jibril, idhab ila Muhammad wa qul lahu ma yubkika wa rabbuka a'lam. Wahai Jibril, pergi engkau kepada Muhammad, tanya kepada dia kenapa dia menangis, sedangkan aku tahu sebab dia menangis. Jibril pun datang kepada Nabi. Jibril kata apa? Wa ma yubkika ya Muhammad, apa yang menyebabkan kau menangis wahai Muhammad? Maka Nabi pun cerita, aku baca ayat Nabi Ibrahim begini, aku baca ayat Nabi Isa begini, maka aku terkenangkan umatku, macam mana keadaan mereka, macam mana keadaan mereka. Malaikat Jibril sampaikan urusan tersebut kepada Allah Ta'ala. Sekali lagi Allah kata, ya Jibril, idhab ila Muhammad wa qul lahu inna sanurdika fi ummatika wa la nasu'uka. Pergi engkau sekali lagi kepada Muhammad, khabarkan kepada Muhammad, kami benar-benar akan kurniakan atas apa yang engkau redha, dan kami tak akan kecewakan engkau wahai Muhammad. Itu yang kita dapat jumpa dalam ayat yang ketiga dalam surah Ad-Duha. Wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Jadi dekat sini jelas Nabi SAW nak sangat kita ni mendapat redha dan rahmat Allah Azza wa Jalla, sampai-sampai dengan rahmat tersebutlah menyebabkan kita boleh masuk dalam syurga. Patah balik kepada doa tadi ni, Nabi kata apa? Ihtaja ila rahmatik, si mati ni ya Allah sangatlah berharap kepada rahmatmu, dan engkau maha kaya daripada mengazab dia. Kau tak perlukan sesuatu pun untuk azab dia wahai Allah, kerana keputusan yang terbaik semua datang daripada engkau wahai Allah. In kana muhsina fazid fi hasanatih.
Jikalah si mati ni adalah orang yang baik, maka tambahkanlah kurniaan dan kebajikan ke atas dirinya. Ini indahnya seorang Muslim. Ketika kita di dalam doa ini ada sangka baik dan ada permohonan keras. Sangka baik kita, ya Allah, jikalah jenazah ini orang baik, ya Allah, fazid fi hasanatih. Tolong tambahkan lagi kurniaan dan kebaikan ke atas dirinya. Ini yang sepatutnya kita doa-doakan, baik kepada ahli keluarga kita ataupun kepada yang selain daripadanya. Kan, orang-orang yang kita kenali, orang-orang yang kita tak kenali, maka doa dengan doa begini, kerana ini diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. In kana muhsinan fazid fi hasanatih. Ya Allah, kalau dia ni orang baik, tambahkanlah kurniaanmu ke atasnya, tambahkanlah kebaikanmu ke atasnya. Wa in kana musi'a, namun kalau dia tergolong di kalangan orang yang buruk akhlaknya ataupun orang yang jahat, fatajawaz anhu, ampunilah dosa-dosa dia. Oh, subhanallah. Indah tak doa ni? Indah, Syekh. Kalau kita yang mati ni musuh kita, kadang-kadang kita doa macam mana? Ya Allah, tambah lagi beban ke atasnya. Azablah dia dengan azaban di'afaini minal azab. Kurniakan ke atasnya azab yang berganda-ganda, ya Allah. Tapi Nabi ajar kepada kita, wa in kana musi'a, ya Allah, jika si mati berada di hadapan aku ini tergolong di kalangan orang jahat, fatajawaz anhu, maafkanlah dia wahai Allah. Ampunilah dia wahai Allah. Kita sangat tahu si mati di dalam kubur ataupun orang yang sedang kita uruskan kematiannya, sedang kita solatkan dia, dia sangat berharap kepada doa orang yang masih hidup. Tambah-tambah ahli keluarga dia sendiri. Bukan semata-mata dia pergi upah-upah orang supaya tolong bacakan sesuatu untuk si mati yang merupakan ayah dan juga ibunya. Jadi, apa kita belajar daripada hadis ini dan kenyataan tadi? Jadilah orang yang baik, jadilah anak yang soleh. Semoga dengan kesolehan kita, kebaikan kita, saat kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, doanya sampai untuk si mati. Okay, jelas? So, ini doa yang terakhir yang terdapat di bawah tajuk doa solat janazah. So, ada variasi lah. Bukan setakat kita baca Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kiranya begitulah. Baru beberapa minggu yang lepas kita dah belajar tajuk demi tajuk ataupun doa demi doa di bawah tajuk ini. Maka Allah izinkan kepada kita untuk apa? Untuk beramal. Tapi sayang 1000 kali sayang, saat kita dah belajar tapi tak mampu nak amal. Pun begitu, jangan putus asa. Doa terus kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, kurniakan kepada aku sekeping hati, akal yang waras, akal yang cerdas, supaya aku dapat menghafaz doa-doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai-sampai aku mampu beramal dengannya. Jemaah sekalian, belum tentu sedekah yang kita bagi Allah Taala accept. Belum tentu Quran yang kita baca berjuzuk satu hari Allah Taala terima. Tapi boleh jadi dengan azam yang kuat kita nak hafal dan kita baca dalam solat kita walaupun tergagap-gagap, moga-moga ia didengar sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dengannya kita dimasukkan ke dalam syurganya. Amin ya rabbal alamin. Baik, jom kita pergi kepada tajuk yang baru. Tajuk yang ke-56, yang tajuk besarnya adalah ad-du'a lil farati fis salati alaih. Doa untuk mayat balita saat menyalatinya. Oh, ini bahasa Indonesia. Makanya doa untuk mayat yang merupakan seorang kanak-kanak ataupun baby saat solatkannya. Oh, bawah 5 tahun. Ini jadi bahasa Indonesia. Barakallahu fiik. So, balita maksudnya? Masya Allah, tabarakallah. Orang Indonesia, dia sangat cenderung kepada kita panggil apa? Short form ya. Kan? Macam nasi goreng, dia panggil nasgor. Saya di Saudi dahulu, ketika mana kami dah habis bawa ziarah dahulu, maka kebiasaannya orang akan tanya, nak makan mana? Nasi Arab ke nasi Indonesia? Maka orang kata, kita pergi restoran Indonesia. Sebab apa? Ada nasi goreng ayam. Ayam dia digoreng dengan sangat rangup di sanalah. Jadi bila kami sampai, kami pun order. Nasi goreng ayam, ada berapa orang? 5. Kami pun terdengar dia pun menjerit. Nasi gorai 5. Oh, nasi gorai. Uish, ni apa benda ni? Oh, rupa-rupanya short form. So, rupa-rupanya alhamdulillah dengan kehadiran Ustaz Zun kita, hari ini kita dapat satu ilmu, balita bawah 5 tahun. Bawah 5 tahun. Kan? InsyaAllah, tabarakallah. Ada kat Ipoh ada satu, Abang Fadil Hisham duk letak kan. Kedai kafe tu ngopdul, ngopi dulu
Kan? So dia suka kompres. Dia suka maksudnya apa? Meringkaskan sampai-sampai kita mudah faham. Kadang-kala menjadi tanda tanya juga, balita ni saya pun tak terfikir. Bawah 5 tahun. Oh subhanallah. Oh Masya Allah. Jadi doa untuk mayat balita saat menyalatinya. Saat kita nak salat kan, kanak-kanak bawah 5 tahun. Atas alasan apa dia letak bawah 5 tahun Ustaz? Tak tahulah, maknanya katanya memang kanak-kanak lah. So makna kata kalau atas 5 tahun ada konsep lain. Anak. Oh Masya Allah. Kalau atas 5 tahun dipanggil anak. Kalau di bawah 5 tahun dipanggil balita. Sama kalau dia tak wafat lagi pun balita juga. Oh Masya Allah. Barakallahu fiqh. Barakallahu fiqh. Kita dapat satu ilmu bahasa hari ini. So indah belajar bahasa. Baik. Jadi kita tengok kepada dalam bahasa Arabnya, ad-du'a lil farad fi salati alaihi. So perkataan al-farad ini adalah as-sabiq al-mutaqaddimin. Maksudnya orang-orang yang terdahulu. Dia pi dulu, bukan orang terdahulu, dia pi dulu. As-sabiqun al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an. Betul. Kata Allah Subhanahu wa taala apa? As-sabiqun al-awwalun, orang-orang yang terdahulu di kalangan muhajirin dan ansar. Kemudian diikuti pula oleh orang-orang yang mengikuti mereka. Sebab tu kita dianjurkan untuk ikut kepada kefahaman salafus salih. So al-farad ini dia membawa erti as-sabiq al-mutaqaddimin. Artinya terdahulu. Maksudnya dia pi dulu sebelum daripada kita. Kalau nak faham dari sudut penggunaan perkataan ini dalam tajuk ini. Adapun yang dimaksudkan di sini adalah anak kecil yang meninggal dunia. Dia pi dululah. Itu kita kata kebiasaannya menjadi sunnah, kebiasaan kefahaman kita, orang lebih berusia dia akan pejam dulu. Tapi kekuasaan Allah Ta'ala menandingi segalanya. Hatta akal kita yang kita duk sangka kita ni genius tahap yang tertinggi sekali pun tak mampu nak melawan kekuasaan Allah dalam hal menghidupkan dan juga mematikan. Makanya telah kita tahu yang dimaksudkan di sini adalah anak kecil yang meninggal dunia. Baik, sebelum kita pergi lebih jauh lagi, ataupun doa-doa yang terdapat di bawah tajuk ini, makanya kita kena tahu sebuah hal, fa innahu lam yuthbit anin Nabi sallallahu alaihi wasallam du'aun khasun litifil fi salatil janazah. Sebenarnya tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam doa-doa yang terkhusus untuk anak kecil di dalam solat jenazah. Faham? Tak ada hadis yang soreh, yang jelas kita boleh tengok ini doa khas untuk baby yang telah wafat. Tak ada. So apa yang ada yang kita bakal dengarkan ini kebanyakannya hadisnya mauquf, datang daripada ucapan salaf, baik daripada sahabat Nabi ataupun tabi'in al-jalil rahimahumullahu taala ajma'in. Baik. Jadi kita tengok kepada doa yang terdapat di sini. Jom kita cuba baca sama-sama. Allahumma a'idhu min azabil qabri. Jadi ini doa yang sangat pendek. Allahumma a'idhu min azabil qabr. Kita minta apa kepada Allah? Ya Allah, ya Tuhanku, jauhkanlah anak kecil ini daripada terkena azab kubur. Jadi sebagaimana yang kita sedia maklum, anak-anak kecil ini sifatnya neutral, fitrahnya masih lagi suci, tak dinodai, tak melakukan dosa-dosa kabir yang besar, tidak pula dipertanggungjawabkan. Makanya di antara doa yang diajarkan adalah Allahumma a'idhu min azabil qabr. Siapa yang baca doa ini? Maka kita dapat kembali kepada hadis ini an Sa'id bin Al-Musayyib, daripada Sa'id bin Al-Musayyib annahu qala. Maka kata Sa'id bin Musayyib, sallaitu wara'a Abi Hurairah. Aku semayang di belakang siapa? Abu Hurairah. Abu Hurairah kita kenal, sahabiul jalil, sahabat Nabi yang agung, yang Nabi doakan untuknya kekuatan hafazan. Maka kata Sa'id bin Musayyib, aku semayang belakang Abu Hurairah. Dan solat tersebut ala sabiyyin lam ya'mal khati'atan qattun. Dan aku sangat yakin yang disolatkan adalah ke atas seorang jenazah kecil ataupun anak kecil yang langsung tak buat salah. Budak kecil, balita bawah 5 tahun. Kalau dia buat salah sekalipun, kita akan kata maafkanlah, belum sampai lagi kepadanya taklif untuk dipertanggungjawabkan, maafkanlah. So biasanya orang akan ampun dan juga maafkan. Taib.
Fasami'tuhu yaqul, kata Sa'id bin Musayyib, aku dengar Abu Hurairah membaca doa ini. Ini yang kita baca ramai-ramai tadi. Sekali lagi, Allahumma a'idhu. Yang ni saya nak sentuh tajwid sikit. Okey? Jadi Hamzah dia keluar dekat mana? Bawah mana? Dada. Tunjuk dada ni tak jadi. Tekak, dia panggil halqiyah dan dipanggil adna al-halqa. Hamzah dia keluar dekat hak bawah sekali ni. Ain keluar dekat wasatil halqa, tengah-tengah tekak. Jadi bila kita sebut ai, so jangan pergi ataupun ai ataupun ai, tak betul. Cuba sebab tu saya kata tadi, bila kita baca satu-satu ayat Quran, satu-satu doa dengan sebutan yang betul dan tepat, dia akan menyebabkan kefahaman kita menjadi lebih padat dan bagus. Tapi kalau kita baca sebatas baca saja, itu yang ramai orang baca a'udzubillahi minasyaitanirrajim, kadang-kala yalah gangguan ke atasnya makin bertambah-tambah. Sebab pembacaan tersebut tadi pun tak disandarkan dengan bacaan dengan hati. Makna katanya aku baca asal bunyi sudahlah. Tak mau. Kita nak doa yang kita baca untuk si mati ni, atau baik untuk orang besar ataupun budak kecil ni, semoga Allah Ta'ala terima. So bacaannya mesti sampai tepat pada makhraj dan juga sifatnya. Lainlah kalau memang kita diuzurkan. Ada orang memang tak boleh nak sebut ain, ada orang tak boleh nak sebut hamzah kan. Itu cerita lain. Tapi kita orang Melayu ni yang memang Allah Ta'ala lapangkan rezeki kita, lidah kita lunak dan lembut, baca betul-betul. Jadi Allahumma a'idhu min azabil qabr. Ya Allah, ya Tuhanku, lindungilah anak kecil ini daripada terkena azab kubur, daripada terkena siksa kubur. Akhrajahu Malik fi kitabihil Muwatta. Hadis ini dikeluarkan daripada Al-Muwatta karangan Imam Malik. Dan kita tahu apakah maksud i'adzah. Apa maksud i'adzah? Kalau isti'adzah tu minta perlindungan. So yang kita sebut dekat sini i'adzah. Wal i'adzatu arafna annaha bima'na al-wiqayah wal ijarah min azabil qabr. Ya Allah, ya Tuhanku, lindungilah anak kecil ini daripada terkena siksa kubur. Dan i'adzah di kat sini disebutkan arafna, kita semua tahu, annaha bimakna, dia datang membawa makna al-wiqayah. Apa maksud al-wiqayah? Perlindungan tak? Penjagaan. Kan? Al-wiqayah ni perlindungan dan juga penjagaan. Wal ijarah min azabil qabr. Semoga dia terselamat, tersentuh daripada terkena azab kubur. Wallahu ta'ala a'lam. So kita boleh nak amalkan. Kalau kita tengok tiba-tiba ada satu jenazah kecil mati di hadapan kita, inilah time kita nak beramal, nak baca. Namun banyak saya baca kenyataan di kalangan ulama-ulama menyatakan kepada kita berkenaan memang tak ada doa pembeza di antara untuk jenazah kecil ataupun jenazah tua kecil ataupun besar, muda ataupun tua. Fadal baca. Kalau kita tahu dia budak kecil, lelaki, kita baca je Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Kalau tak apai doa ni. Kalau ada perempuan, kita baca Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Tapi saat kita tahu yang kita belajar pada malam hari ini, tak jadi salah kalau kita nak baca Allahumma a'idhu min azabil qabr. Senang ke susah? Senang tak? Senang lah, mata tengok. Ya. Dia time nak buat tu. Time nak buat tu betul-betul kita betul-betul teruji. Tambah-tambah pula imam kita takbir ketiga tu dia baca pendek. Kita ni betul-betul nak pulun. Bukan nak tunjuk bagus, tapi kita sendiri kan nak pulun, nak amal. Wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghsilhu bil ma'i wal barri wal thalj. Tiba-tiba dia Allahu akbar. Kita baru nak sambung. Allahumma ighfir li hayyina wa li mayyitina wa li dhukurina wa li unthana. Baru nak sambung ni. Tapi tak berkesempatan. Maka dengan itu, saat kita dilantik jadi imam jenazah, jangan tolak. Sebab kita boleh praktikkan apa yang kita dah hafal. Kita dah hafal. Baru ni saya 2 minggu lepas kalau tak silap, saya dijemput jadi khatib di Jalan Pil dekat KL lah. Jadi bila sampai tu nampak jemaah perempuan penuh. Jadi saya kata, aku salah tempat ke? Aku dah tak betul ni. Kan? Perempuan penuh dalam surau. Rupa-rupanya pengerusi kata ada jenazah. Ada seorang ibu meninggal dunia. Dan saya pun lihat kepada teks tu, tajuk dia, alamak, 2 minggu lepas saya tak ingat tajuk pasal apa. Kalau tak silap berakidah kot. Saya kata kepada pengurusi, minta ampun, minta maaf, disebabkan ada ilmu besar hari ni,
Allah Ta'ala izinkan kita untuk melihat kepada kepada kekuasaan Allah Ta'ala pada hari ini, iaitu kematian. Saya minta izin nak tukar tajuk. Boleh ke tak boleh? So dia pun kata, fadal Ustaz. Silakan. So saya pun bagi tazkirah ataupun khutbah di atas mimbar dengan tajuk cukuplah kematian sebagai peringatan. Cukuplah kematian sebagai peringatan. Maka saya pun cerita dekat atas tu. Dan begitulah, bila kita cerita ke atas tu, kita boleh nampak bila kita berkhutbah, dia sangat berbeza dengan membaca khutbah. Faham tak Ustaz? Kalau kita baca ni, kadang-kadang kita tengok walaupun isi teks tu sedap, tapi kerana kadang-kadang intonasi kita tak betul. Jemaah sekalian, dia slow. So jemaah pun dekat belakang, walaupun dia tak sebut bismikallahumma ahya wa amut, tapi dia yakin yang ni yang terbaik waktu baca bismikallahumma ahya wa amut. Dan dia sangat ternanti-nanti ibadallah. Ibadallah. Dia pun dah habis micro sleep tu automatic micro sleep. Baik, jamaah dimulakan Allah Taala, makanya bila habis-habis tu family jenazah pun kata, Ustaz, tak sangka pula saya hari ni bersempena kewafatan ibu saya ni kena pula dengan tajuk hari ni. Saya kata, bang, minta ampun, sebenarnya tajuk lain. Saya yang begitu kah? So dia kata, Masya Allah, tabarakallah Ustaz. Menusuk dia kata. Saya tak harapkan pujian tu, tapi dia kata, terima kasih Ustaz. Sekurang-kurangnya kami ahli keluarga, kami tahu apa nak kena bikin. Sebab saya baca hadis Sa'ad bin Ubadah ketika mak dia wafat kan. Kan dia kata dekat Nabi, inna ummi qad matat, wahai Rasul, ibu aku dah wafat. Afatasaddaqu anha, boleh tak aku bagi sedekah untuk mak aku? Dia cerita mak dia lah ni, pejam ni. Nabi kata apa? Naam. Maka Sa'ad bin Ubadah tanya, fa ayy sadaqati afdal? Dalam banyak-banyak sedekah, yang terbaik aku nak bagi kat mak aku ni, apa dia yang terbaik wahai Rasul? Nabi kata apa? Syekh, bagi sedekah kat mak terbaik. Suqiyal ma', belanja orang minum. Belanja orang minum, Nabi kata. Jamu orang minum. Yalah, kalau kita bagi orang minum pun dah besar rahmat, apatah lagi belanja makan. So kita berharap begitulah. Kan? So maksudnya Nabi kata suqyal ma'. Jadi saya pun cakap dalam khutbah begitu, dia kata, alhamdulillah, dah tahu dah nak buat apa Ustaz lepas ni. Kami nampak apa nak buat. Dan bila kita diri, dia kata, Ustaz minta tolong jadi imam jenazah, salat jenazah ni. So kita pun baca. Ini yang saya sebut tadi ni. Bila orang minta bantuan, dia berharap lah. Maka time ni lah kita betul-betul nak aplikasikan apa yang kita dapat belajar. Syukur alhamdulillah, dapatlah baca beberapa potong daripada apa yang kita belajar pada minggu-minggu yang sudah. Jadi kita rasa seronok. Dan saya pun kata minta ampun, minta maaf, saya tak dapat nak iring sampai ke tanah perkuburan kerana ada hal yang lain. Tapi saya doakan semoga jenazah ibunya tergolong di kalangan muslimat, mukminat, salihat, qanitat dan seterusnya. Kata jazakumullah. Dia kata terima kasih. Saya pun beransur pergi. Poin apa saya nak cerita kat sini? Poin dia, once kita hafal, minta kepada Allah, bagi aku otak yang cerdas, bagi aku semangat yang tinggi supaya aku dapat hafal. Ketika berlaku peristiwa-peristiwa begitu, kita dapat adaptasi. Kita dapat beramal. Nikmat, tuan-tuan. Nikmat, wallahi nikmat. Sebab kalau kita nak tunggu turn ada orang mati, tak tahu bila. Kita nak baca panjang-panjang yang kita duk hafal ini, kadang-kadang imam duk baca ringkas. Jadi kita kata macam termiss pula. Cuma point dia, boleh je nak baca dalam solat, boleh nak baca luar solat. Tapi yang kita belajar sekarang ni, bacaan Nabi dalam solat. Kalau orang kata lah, kau baca je lah lepas habis mayang, memang kita tahu boleh je nak baca. Tapi kita nak hidupkan sunnah. Jadi kalau ada orang kata, Ustaz Zun, abang, Ustaz Abu Fakih, Abu, betul? Kan? Fadal masykurah jadi imam. Kita pun jangan tolak lah. Kalau boleh. Satunya orang punya pengharapan, dan yang kedua kita boleh beramal dengan apa yang kita belajar. So malam hari ini kita belajar doa yang sangat pendek. Allahumma a'idhu min azabil qabr. Ya Allah, lindungilah anak kecil ini daripada terkena azab kubur. Sebab betul-betul azab kubur ini ada. Nabi kata apa? Azabil qabr haqqun. Sesungguhnya azab di dalam kubur itu benar-benar ada. Maka sangka baik kita kepada Allah Ta'ala, lindungilah anak kecil ini, jangan sampai dia terkena azab kubur. Baik, kita pergi. Sebenarnya ada sambungan lagi. Kata Sa'id bin Musayyib, Abu Hurairah sambung lagi doa yang berada dekat bawah ni. Kita duk ingat pendek itu je, rupa-rupanya ada sambungan dekat bawah tu. Apa doanya? Kita baca sama-sama. Allahumma
ij'alhu. Kalau kita sambung, Allahumma ij'alhu faratan wa dhukhran liwalidayhi wa syafi'an mujaban. Allahumma thaqil bih mawazinahuma wa a'zim bihi ujurahuma wa alhiqhu bisalihil mu'minin waj'alhu fi kafalati Ibrahim waqihi birahmatika azabal jahim wa abdilhu daran khairan min darih wa ahlan khairan min ahlih. Allahumma ghafir li aslafina wa afratina wa man sabaqana bil iman. Dalam hadis disambung fahasana, maka ada sambungan ini jauh lebih baik. Kalau ada sambungan yang panjang ni lebih baik. Makna katanya kalau baca yang tadi pun dah elok dah. Allahumma a'idhu min azabil qabr. Elok dah. Tapi lebih molek jika disambung dengan doa yang panjang ni. Kenapa? Dengan baik-baik. Telah kita nyatakan tidak ada doa khusus untuk si mati. Tapi ada sebuah hadis yang umum. Kata Nabi SAW sebagaimana yang terdapat dalam Majmu' Al-Fatawa dan juga dalam kitab Ar-Rasail, kata Syekh Ibn Bas rahmatullahi alaih, sabata 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah sampai satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qol, sesungguhnya Nabi sebut, at-tiflu yusalli alaih, untuk jenazah kanak-kanak disolatkan ke atasnya, wa yad'u ataupun wa yud'a liwalidayhi, didoakan untuk ibu dan ayah dia. Tapi doa khusus tu tak ada, faham tak? Cuma Nabi kata jenazah budak ni solati dia dan juga doakan kebaikan untuk ibu dan ayah dia yang sedang mengharungi hari-hari penuh seksa. Sebab fitrah kita kalau kewafatan mak dan ayah ni normal. Tapi kematian anak kecil, uish, azab. Dia adalah sebuah hal yang kadang-kala sampai tak tertanggung jiwa. Ada beberapa orang pernah beritahu kepada saya, impak daripada kehilangan anak tersebut sampai tak mampu nak dirikan salat, sampai tak mampu nak baca Quran atas kehilangan anak kecil tadi. Ada pula yang sampai kurung diri, sampai bahasa mudah dia tak boleh move on. Kalau dapat pun waktunya panjang. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata untuk anak kecil ini solatlah ke atas dirinya dan doakan kebaikan untuk ibu dan ayahnya. Dah jelas? Jadi kita tengok terus tanpa kita buang masa. Apa maksud doa tersebut? Allahumma ja'alhu farata, ya Allah jadikanlah dia sebagai pendahulu. Kemudian wa dhukhran, sebagai tabungan. Tabungan pahala untuk liwalidayhi, untuk kedua ibu dan ayahnya. Ya Allah, jadikan dia sebagai pendahulu, maksudnya yang ditempatkan di dalam syurga, kemudian jejaknya diikuti oleh ibu dan ayahnya, dan juga jadikan anak kecil ini sebagai zukhra, tabung, penabung pahala. Kadang-kala di kalangan kita ni tertanya-tanya, dalam tabung duit engkau ada berapa? Kita pun kata ada 2,000, alah sikitnya. Ada 500, aduhai ciputnya. 500,000, Masya Allah, bagus. Kuat engkau menabung, nampak tak? Jadi kita pun berdoa semoga si anak kecil ini menjadi tabungan yang besar untuk mak dan juga ayahnya, yang mampu menaja ibu dan ayahnya masuk dalam syurga Allah Ta'ala. Kita dah biasa dengar hadis tentang Baitul Hamdi, betul? Pernah dengar tak Baitul Hamdi? Ya Allah Azza wa Jalla tanya kepada para malaikat ataupun kepada malaikat pencabut nyawa, hal qabattum samarata fuadi abdi, adakah engkau dah cabut buah hati hamba-Ku? Maka kata malaikat tersebut, bala ya Allah, telah aku cabut. Qabattu samarata fuadih, aku telah cabut buah hatinya. Siapa buah hati tersebut? Anak tadi. Famadha qala, famadha yaqul, kata Allah Ta'ala, hamba aku waktu kau cabut disebut apa? Hamadaka atau hamadika, hamadaka wastarja', dia sebut pujian kepada engkau, kemudian dia ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia puji engkau ya Allah, kemudian dia ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka Allah Ta'ala pun sebut kepada malaikat bana, dalam hadis Nabi kata banallahu lahu, Allah Ta'ala sediakan, Allah binakan untuk dia satu bait,
istana dalam syurga, wasammahu baitul hamdi, dan Allah namakan istana tersebut sebagai baitul hamdi. Jadi nak dapat istana bernama Alhamdu ini, kita kena redha. Sebab redha ni benda yang leceh. Susah nak redha. Kita sendiri dengan rezeki kita pun kadang-kadang kita tak redha, betul tak? Faham tak? Kenapa? Aku tengok member aku ni macam tak semayang sangat, tapi mewah hidup dia. Aku ni pula punyalah amanah, punyalah jujur, tapi sikit sahaja. So, kadang-kadang kita tak redha apa benda tu. Tapi untuk mereka yang redha atas kehilangan samarati fuadih, buah hati, pengarang jantungnya, Allah kata kalau dia redha, aku binakan untuknya satu istana dalam syurga yang dinamakan Baitul Hamdi. Istana penuh pujian. Baik. Kenapa Allah puji? Pasal dia redha. Baik, kemudian kita minta kepada Allah, Allahumma ja'alhu syafi'an mujaba. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah anak ini sebagai penyampai syafaat yang mustajab. Pertolongan yang confirm diterima. Bantuan, syafi'an ini maksud dia apa? Pertolongan. Ataupun penggenap yang confirm menyebabkan si mak dan ayah ni masuk dalam syurga. Allahumma thaqil bihi mawazinahuma. Ya Allah, di atas urusan kewafatan anak kecil ini, beratkanlah mizan ibu dan ayahnya. Allah Akbar. Cantik doa Nabi. Bukan doa Nabi. Maksudnya doa yang dibacakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Cantik doa. Thaqil bih. Beratkanlah timbangan atas kewafatan anak ini untuk kedua ibu dan ayahnya. Wa'azim bihi ujurahuma. Ya Allah, besarkanlah, kurniakanlah pahala yang begitu besar untuk kedua ibu dan ayah tadi. Wa alhiqhu bi salihil mu'minin. Sandingkanlah anak kecil yang mati ini bersama dengan orang mukmin yang saleh. Waj'alhu fi kafalati Ibrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, masukkanlah dirinya dalam pengasuhan Ibrahim. Waqihi bi rahmatika azabal jahim. Jauhkanlah anak kecil ini dengan rahmat yang ada di sisimu daripada terkena azab nerakamu. Wa abdilhu daran khairan min darih. Gantikanlah negeri yang jauh lebih baik daripada negeri dunia ini. Wa ahlan khairan min ahli. Gantikanlah family yang jauh lebih baik daripada family yang ada dekat dunia ini. Allahumma ghafir li aslafina. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosa-dosa para pendahulu sebelum kami. Ini cantik Islam ni. Kita bukan doa untuk diri kita je. Kita doa untuk kaum muslimin muslimat yang mendahului kita. Dalam surah Muhammad ayat 19 Allah kata, wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Minta kepada Allah agar dosa engkau diampuni, kemudian minta kepada muslimin dan juga muslimat juga, mukminin dan juga mukminat juga. Allahumma ghafir li aslafina. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah orang-orang yang telah mendahului kami. Wa afratina, anak-anak kecil yang wafat sebelum daripada kami. Wa man sabaqana bil iman, dan juga kaum mukminin yang mendahului kami. Subhanallah. Baik. Jadi itu antara doanya yang kita boleh baca saat, yalah, wallahu taala alam, ahli keluarga kita kewafatan anak kecil, teman-teman kita kewafatan anak kecil, jiran-jiran kita kewafatan anak kecil, moga-moga boleh kita beramal dengan doa ini, baik di dalam solat ataupun di luar salat. Boleh baca, tak jadi masalah. Baca juga. Baca, tak jadi masalah. Memang kadang-kadang kita guna kata ganti nama tu nak refer kat diri kita lah. Ya Allah, ada seorang hamba ini sangat berdosa kepadamu, dan kita sebut hamba tu akulah, wahai Allah. Maafkan aku ya Allah atas dosa, maafkanlah hamba tersebut atas dosanya yang menggunung. Cerita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tapi kita tahu yang kita nak sebutkan itu adalah kita. So kita pun kata kepada Allah Taala, Allahumma ja'alhu faratan wa dhukhran liwalidayhi. Dua mak ayah tu aku dan isteri aku lah, wahai Allah. Baca. Tak jadi masalah. Kemudian yang terakhir, sebelum kita berhenti, buka musuh 278, kita habiskan malam hari ini insya-Allah. Wa jaa aidan fil Hasan annahu qara'a 'ala at-tifl bi Fatihatil kitab wa yaqul. Ada pula asar yang datang daripada Hasanul Basri. Ketika dia mensolati jenazah yang kecil ataupun ada anak kecil yang wafat di hadapannya, dia mulakan solatnya dengan bi Fatihatil kitab, surah Al-Fatihah, dan pada takbir yang ketiga di dalam doanya dia sebut doa ini. Kita baca sama-sama. Allahumma ja'alhu lana faratan wa salafan wa ajran. Simpan dalam kepala. Faratan
salafan ajran. Allahumma ja'alhu lana salafan. Allahumma ja'alhu lana salafan faratan wa salafan wa ajra. Maksudnya apa? Ya Allah, jadikanlah anak ini sebagai pendahulu, simpanan dan pahala untuk kami dalam syurga. Kalau kita syarahkan tadi, pendahulu maksudnya dia menjejaki syurga tu. Semoga ada penantiannya untuk kami juga menapaki syurga-Mu. Jadikanlah dia sebagai tabungan pahala kami, wahai Allah, dan kurniakanlah pahala untuk kami di syurga-Mu kelak. Jadi dekat dalam perbahasan doa ini disebutkan wajaa ma yuwaddih lidzalika bihadhihi alqiraah, yani Al-Hasan kana yaqul annahu kana yaqra' fi shalah wa laysa kharijis salah. Yang diceritakan dalam pembacaan ini memang Al-Hasanul Basri dia baca doa ini di dalam solat, bukan di luar solat. Maksudnya tabi'in pun beramal dengan doa, maksudnya didoakan untuk si kecil yang wafat. So kita orang baca Allahumma ja'alhu lana. Jadikan dengan kematian dia ni untuk kami mendapatkan 3 hal. Faratan, salafan, ajra. Faratan, salafan, ajra. Dan kisah ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Wa'allaqahu Al-Bukhari fi kitabihil janaiz, dalam kitabnya dalam tajuk Al-Janaiz. Baik, jadi moga-moga yang kita dapatkan pada malam hari ini bukan setakat input yang kita simpan dalam memori, tetapi dapat kita amalkan saat berlakunya kewafatan di hadapan mata kita. Sebab itu kalau orang tertanya-tanya, Ustaz, kadang-kadang nak tunggu orang mati nak amal susah. Sebab itu kita sangat berhajat kepada ulangan. Tengah bawa kereta, tengah teringat baca je. Walaupun tak ada jenazah kat depan kita, maksudnya kita baca tu untuk asah ingatan. Bagi makin tajam. Kita takut makin tumpul. At last bila berlaku secara tiba-tiba, kita jadi, alamak, menyesal aku tak apai. So, cuba minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Maha baik, Allah Maha mendengar. Kita minta sahaja, Allah Ta'ala pasti bantu. Dan bantuan Allah lah bantuan yang terbaik. Kalau kita sandarkan kekuatan hafalan kita kepada diri kita, cukup waktu dia hilang. Kalau Allah tak izin, kita hafal kuat macam mana pun sampai waktu dia tak ingat. Tapi kalau kita berharap pada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah lorongkan jalan-jalan kehafazan, tak mustahil. Ada jenazah ke, tak ada jenazah ke, kita tahu apa yang patut dibacakan. Wallahu Ta'ala a'lam. Saya kira cukup setakat itu. Untuk pertemuan akan datang, kita akan sambung kepada tajuk yang ke-57, iaitu doa ta'ziyah. Doa ta'ziyah. Baik. Yang baik datang pada Allah Azza wa Jalla, yang lemah datang daripada diri saya dalam menyampaikan. Panjang umur, murah rezeki, kita bertemu lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad ala alihi washabihi wa baraka wasallam. Aqul qali hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.